Learning outcome 10.1c, discuss particle vibrational velocity and wave propagation velocity. Okay, so dalam chapter 10 ni ada dua karakteristik yang kita study. Okay, pertama adalah particle, yang kedua adalah wave. Okay, ada dua benda yang kita study, iaitu particle dan wave. Okay, so dalam chapter 10 ni, okay, particle vibrate. Okay, particle akan vibrate dan vibrational of the particle execute simple harmonic motion. Okay, so yang ni kita boleh relate dengan chapter sebelum ni, chapter simple harmonic motion, chapter 9. Okay, dan kemudiannya vibrational of particle ni akan produce wave. Okay, contoh water particle. Okay, water particle. Okay, molekul air vibrate, dia akan produce water wave. Okay, okay. So dua-dua ni ada velocity masing-masing. Okay, dua-dua ni ada velocity masing-masing. So kita nak tengok particle velocity dan juga wave velocity. Okay, particle velocity dan wave velocity. Okay, dalam equation chapter 10, okay, y xt equals a sin omega t plus minus kx. Ni general equation untuk chapter 10. Okay, dalam equation ni ada dua karakteristik. Okay, ada dua karakteristik yang kita boleh dapat daripada equation ni. Pertama adalah karakteristik of particle, yang mana equation dia adalah daripada y x bila x 0 dan pada mana-mana masa t. Okay, so equation ni akan jadi y equals a sin omega t, and then y when x at any distance x and then t0, equation dia akan jadi y equals a sin kx. Okay, so yang ni adalah karakteristik bagi particle. Okay, bagi vibrational of particle. Yang ni pula adalah karakteristik bagi wave propagation. Okay, wave propagate. Okay, okay. So kita tengok dulu untuk particle vibrational velocity. Okay, so velocity of particle which oscillate about equilibrium position in simple harmonic motion. Okay, macam kita discuss tadi. Okay, dalam chapter 10 ni, particle vibrate dan vibrational of the particle execute simple harmonic motion. Okay, dia execute simple harmonic motion. Okay, jadi yang ni kita boleh relate dengan chapter 9. Okay, so macam mana kita nak dapatkan V? Okay, macam mana kita nak dapatkan V? Jadi sebenarnya kita ambil equation y xt equals a sin omega t plus minus kx. Okay, so kita gantikan x0. Okay, so kita dapat equation a sin omega t. Okay, kita ambil equation tu dulu sahaja pun boleh, ataupun kita ambil a sin omega t plus minus kx pun boleh. Okay, so daripada equation ni kita nak dapatkan v, kita perlu differentiate equation y terhadap t. Okay, kita perlu differentiate equation y terhadap t. Okay, yang mana equation y ni kita boleh guna sama ada a sin omega t sahaja, ataupun kita ambil yang belakang ni juga, a sin omega t plus minus kx. Okay, okay, so bila differentiate sign dia akan dapat cos. Okay, dia akan dapat cos, and then faktor kat depan t ni iaitu omega. Okay, omega ni kita kena darab dengan yang kat depan ni. Okay,
So dia akan jadi A omega. So V equals to A omega cos, dan yang belakang ni adalah omega T plus minus Kx. Okay. So kalau kita ambil X tadi adalah sama dengan 0, so dia akan jadi Vy equals A omega cos omega T. So ini adalah equation particles velocity in terms of T. Okay. Dalam term T. In terms of T, Vy equals A omega cos omega T plus minus Kx. Okay. So kalau X ni adalah sama dengan 0, dia akan dapat A omega cos omega T. So kalau X ni ada nilai, okay, X ni ada nilai whatever value, so kat belakang ni akan dapat plus or minus maybe pi per 2, maybe pi. So maksudnya dia ada initial phase. So kita boleh relate balik dengan chapter 9. Okay. Dia ada initial phase kat sini. Okay. Satu lagi equation velocity untuk particle adalah dalam term displacement. Okay. Kalau equation dalam chapter 9, okay, dalam simple harmonic motion, equation V dalam term displacement is given by V equals omega square root A squared, A adalah amplitude, minus X squared. Okay, yang mana X ni adalah displacement dalam chapter 9. Okay, dalam chapter 10, displacement adalah Y. Okay, mechanical wave, dalam tajuk mechanical wave, okay, velocity equals omega square root A squared minus Y squared. Okay, Y ni adalah displacement dalam chapter mechanical wave. Okay. So, equation V adalah omega square root A squared minus Y squared. So, equation ni kita dah derive. Kita pernah derive dalam chapter 9. Okay. Yang ni adalah equation velocity untuk particle in terms of Y. Okay, Y ni adalah displacement dalam chapter 10. Okay, so daripada dua equation ni, okay, equation particle velocity in terms of T dan particle velocity in terms of Y, okay, so kita tengok dapat, kita nampak lah yang velocity of the particle varies with time T. Okay, maksudnya dia always change lah. Dia changing over time. Okay, dia berubah-ubah mengikut masa. Okay, dan dia sama macam chapter 9 lah. Okay, kalau yang ni equation dia cos, maksudnya dia akan, kalau graf untuk V against T, kita akan dapat graf cos lah. Okay, graf cos. Okay, yang ni V against T, so kita akan dapat graf cos. Okay, so daripada sini kita nampak lah, daripada graf ni pun kita nampak dah kan, yang V ni berubah-ubah over time. Okay, berubah. Okay, so yang ni adalah untuk particle. Okay, untuk particle dalam mechanical wave ni dia vibrate, dan vibration dia execute simple harmonic motion. Okay, dia menjalankan simple harmonic motion. Okay, and then yang kedua yang kita akan study dalam chapter mechanical wave ni adalah characteristic of wave. Okay, wave propagation velocity. Okay, so the wave velocity V is the velocity at which wave crest or other part of waveform move forward. Okay, so untuk wave velocity, okay, dia adalah fixed, constant. Okay, nilai dia adalah tetap, yang mana V dia adalah sama dengan, okay,
V dia adalah sama dengan V equals to F lambda. Okay, V equals F lambda. Okay, sebab T ni akan sama dengan 1 over F. Okay, jadi V equals F lambda. Okay, so wave velocity is constant. Okay, wave velocity adalah constant, dia tak berubah. Okay, so equation ni kita dapat daripada konsep. Okay, wave travel in constant speed atau constant velocity. Jadi bila bergerak dengan constant speed ataupun constant velocity, so V equals distance over time. So distance untuk satu cycle adalah bersamaan dengan lambda, dan time taken untuk buat satu acceleration adalah period. So V equals lambda over T. So T equals 1 over F. So we have V equals F lambda. Dan V untuk wave adalah constant. Okay, tak berubah. Okay, so bila kamu dapat soalan, bila dia tanya velocity untuk chapter 10 ni, dia tanya velocity, kamu pastikan dulu yang dia tanya ni adalah particle velocity atau wave velocity. Kalau particle velocity, so ada dua equation yang boleh digunakan, sama ada equation V dalam term T atau equation V dalam term Y. Kalau wave velocity yang ditanya, jadi equation dia adalah V equals to F lambda. Okay, V equals to F lambda. Okay, so karakteristik ni kita boleh dapat daripada Y x0 equals A sin kx. Yang mana K ni adalah yang mana K ni adalah sama dengan 2 pi over lambda. Okay, so kita boleh dapat nilai lambda lah. Dah dapat nilai lambda, seterusnya boleh cari V. Okay, mungkin dia akan bagi equation, nilai K ni diberi. Okay, so substitute dalam ni dapat lambda, seterusnya boleh cari V. Okay. Learning outcome 10.1D, discuss the graph of displacement against time T and displacement against distance Yx. Okay, kita tengok one by one. Okay, untuk graph of displacement Y against distance X, okay, so kita guna equation untuk mechanical wave. Okay, kita guna equation untuk mechanical wave, yang mana equation dia adalah Y xt equals A sin omega t plus minus kx. Okay, okay, katakanlah wave propagate to the left. Okay, kalau wave propagate to the left, jadi equation dia adalah omega t plus kx. Okay, omega t plus kx. Okay. Okay, so equation Y equals A sin omega t plus kx, maksudnya wave propagate to the left. Okay, so boleh juga kalau kita nak buat equation wave propagate to the right. Okay, kalau kita buat equation wave propagate to the right, so equation dia akan jadi Y equals A sin omega t minus kx. Okay, boleh je mana-mana pun boleh. Okay, tapi dalam ni nak tunjuk wave propagate to the left. Okay, okay, so sekarang ni kita nak tengok untuk graph displacement against distance. Okay, untuk graph displacement against distance, so distance ni ada dekat bahagian X ni lah. Okay, X adalah distance, Y adalah displacement. Okay, jadi kita nak maksudnya kita nak sama ada nak letak value dekat omega t ni ataupun jadikan bahagian omega t ni terus 0. Okay,
So kita try ambil bila partikel pada masa T0 pada masa T0 kita gantikan dalam equation ni. Okay, y equals a sin omega t plus kx. Jadi equation dia akan jadi y x t adalah 0. Okay, so a sin omega t ni dah 0 kan. So bahagian ni akan jadi 0. So dia akan dapat y equals to a sin kx. Y equals to a sin kx. Okay. Okay, so seterusnya kita boleh buat graf lah. Kita boleh buat graf y against x, y against x. So sebab equation ni adalah equation sin, jadi graf ni juga adalah graf sin. Okay, so yang saya lukis ni adalah satu cycle sahaja. Okay, boleh lukis lebih daripada satu cycle. Okay, so ini adalah amplitude. Okay, sini adalah 0 dan sini adalah negative amplitude, dan yang ni adalah satu cycle. So sebab kat sini x-axis dia adalah x, itu distance. Okay, jadi yang ni adalah 1 lambda. Okay, 1 lambda. So nilai ni adalah nilai wavelength. Satu cycle ni adalah lambda. Okay. Okay, macam mana kalau T ada nilai? Okay, contoh dekat yang kedua ni, partikel T equals 0.25 T. T besar kat sini ni adalah period lah. Okay, period. Okay, so kita gantikan dalam equation y x t. Okay, y x t. Okay, x dalam term x, dan T adalah 0.25 T. Okay, a sin omega t. Okay, si omega t, yang mana T ni adalah 0.25 T. Okay, plus kx. Okay, so simplify. Okay, so kat bahagian ni saya tak letak yang ini dah. Okay, so dia akan jadi, okay, y equals a sin omega, kita buat dalam term t sebab kita nak eliminate t. Okay, okay, omega ni adalah 2 pi over period. Okay, so kat sini 0.25 t. Okay, plus kx, jadi equation ni kita boleh cancel period. Okay, so kat sini dapat y equals a sin. Okay, so saya nak buat dalam term pi, dia akan jadi 0.25 times 2. 0.25 times 2 dapat 0.5. 0.5 maksudnya 1/2 lah. Okay, 1/2, jadi kat sini adalah pi over 2 plus kx. Okay. Okay, so susun balik. A sin kx plus pi per 2. Okay, maksudnya equation dia ada initial phase pi per 2. Okay, so kita lukis dulu graf sin. Sebab apa kita lukis graf sin? Sebab equation dia adalah equation sin. Kita dulu lukis dulu equation graf sin tanpa phi. Okay, yang ni adalah graf sin without phi. Okay, graf sin. Okay, sekarang ni ada phi sebenarnya, plus pi per 2. Okay, bila plus kat sini. Okay, bila ada plus kat sini, bila kita nak lukis graf, kita kena shift y-axis to the right. Okay, ni bukan wave propagation ni dekat bahagian nak lukis graf. Bila plus kat sini maksudnya nak lukis graf, kita kena shift y-axis to the right. Nak shift banyak mana? Sebanyak pi per 2. Okay, pi per 2 ni boleh tengok video
kuliah ataupun video tutorial sebelum ni, saya ada tunjukkan nilai pi per 2, nilai pi, 3 pi over 2 dan 2 pi. Okey. Okey, so ambil ruler. Ambil ruler, letak dekat y-axis. Ni y-axis. Y-axis ni kita nak anjak. Kita nak anjak ke kanan Sebab ni plus, kita nak anjak ke kanan. Okey. Nak anjak ke kanan. Kita nak anjak ke kanan sebanyak pi per 2 radian. Okey, so kita shift. So kat sinilah y-axis yang baru. Okey, ni pi per 2. Alright. So ni y-axis yang baru. Okey, kita anjak sebanyak pi per 2. Ni nilai pi per 2. Okey. So ni y-axis yang baru. So kita lukis semula kat bawah ni. Kita lukis semula y-axis yang baru. Okey, nampak tak dia start daripada amplitude. Dia start daripada amplitude. Macam ni. Jadi graf ni adalah graf positive cos. So inilah y again x. Graf dia adalah graf positive cos. Okay. So equation A sin kx plus pi per 2 ni adalah sepadan dengan y equals A cos kx. Okay. So ini adalah nilai amplitude. Sini 0. Sini adalah negative amplitude. So sampai sini ni adalah nilai 1 lambda. Okay. Ini nilai adalah 1 lambda. Okay. So unit amplitude ni akan ikut unit y. So kalau y dalam cm, amplitude pun dalam cm. Okay. Unit lambda pula akan ikut unit x. Okay. Kalau unit x dalam meter, contohnya, di unit lambda pun dalam meter. Ni mesti sepadan. Okay. Unit y dan x tak semestinya sama. Okay. Unit y dan x tak semestinya sama. Tapi unit y dan amplitude mesti sepadan dan unit lambda dan x mesti sepadan. Okay. So, equation ni adalah sebenarnya juga y equals A cos kx. Okay. Sebab daripada graf ni adalah graf positif cos. Okay, ni cara nak lukis graf lah. Okay. Okay, bila kita nak lukis graf y against distance x, so kita akan gantikan nilai t. Kita akan gantikan nilai t lah. Okay, nilai t kita akan gantikan sama ada dengan 0 ataupun whatever value. Kalau kita gantikan dengan 0, kita tak akan dapat initial phase lah. Kita akan dapat graf macam ni je. Okay. Kalau nilai t ni ada nilai, t ada nilai apa-apa, whatever value. Okay, so dia akan ada initial phase. So, bila ada initial phase, kena anjak y-axis kena anjak y-axis ke kanan. Okay, kalau sini minus, maksudnya kena anjak y-axis to the left. Okay, anjak y-axis. Sebenarnya ada dua cara, sama ada anjak graf ataupun anjak y-axis. Okay, so saya hanya tunjuk untuk anjak y-axis. Sebabnya y-axis ni dia lebih mudah lah. Okay, sebab dia straight macam ni, senang nak anjak, pakai ruler je. Kalau kamu nak anjak graf kan dia bentuk curve macam ni, agak susah lah kamu nak anjak. Okay. Kalau anjak graf, dia akan jadi terbalik lah. Kalau plus ni, maksudnya shift graph to the left. Okay. Dan dia sepadan dengan shift y-axis to the right. Okay. Kalau negatif, kat sini, negatif maksudnya shift y-axis to the left or shift graph to the right. Okay, jadi terbalik. Okay, so yang saya tunjuk ni hanya untuk shift y-axis. Okay. Okay. Next adalah untuk graph displacement against time t. Okay, graph displacement against time t. So kat sini dia pakai equation A sin omega t minus kx. Maksudnya wave propagate to the right. Okay. Boleh je nak buat wave propagate to the right, boleh. Wave propagate to the left pun boleh. Okay. Mana-mana pun boleh. Okay. Kalau kita okay. So maksudnya yang ni wave propagate
to the right. Okay, dia propagate to the right. Okay, boleh je kalau equation yang kat sebelah, kalau apa ni, yang equation ni kamu nak buat wave propagate to the left pun boleh. Okay, boleh je mana-mana. Okay, method dia sama je. Okay, so untuk sketch graph displacement against time t, so kita akan gantikan nilai x dengan whatever value. Okay, kita akan gantikan x dengan whatever value. So kita akan dapat satu equation. Lepas tu kita boleh sketch graph daripada equation tersebut. Okay, so kita cuba dulu gantikan dengan x equals to 0. Okay, dalam equation ni. So equation ni adalah y x t, x kita gantikan dengan 0. Okay, equals a sin omega t minus kx. Dan x ni adalah 0. Jadi kat bahagian ni akan jadi 0. Okay, so equation dia adalah y equals a sin omega t. So kita dah dapat equation. Dah dapat equation, kita boleh sketch graph. Okay, so graph dia adalah graph sin sebab equation dia adalah equation sin. Positive sign. So graph pun graph positive sign. Okay. So graph ni adalah graph y against t. Okay, y against t. Okay, ni y against t y against t, y against t. So graph ni adalah graph sin sebab equation dia adalah equation sin. Okay. So sini adalah nilai amplitude, sini 0, sini adalah negatif A. Okay. Dan untuk satu cycle ni, ini adalah time. So ini adalah time taken for one cycle. This is the period. Okay, ni nilai T besar. T besar ni adalah period lah. Alright. So seterusnya adalah untuk particle X 0.25 lambda. Okay. So X ni ada nilai. Okay. 0.25 lambda. So kita gantikan dalam equation y x t. So x adalah 0.25 lambda. Okay. T dalam term t equals a sin omega t minus kx. Minus kx. Yang mana x ni adalah 0.25 lambda. Okay. Okay, so kita simplify. Kat sini saya dah buang yang ni. Nak masukkan pun boleh. Okay. Okay, a sin omega t dan k ni. Okay, yang k yang ni kita guna formula dia dalam term lambda. Okay, formula k dalam term lambda ialah k equals 2 pi over lambda. So kat sini kita letak 2 pi over lambda times 0.25 lambda. Okay, so lambda dengan lambda ni boleh cancel. So kita simplify. Kita akan dapat y equals a sin omega t. So saya dapat dalam term pi 2 times 0.25 equals 0.5. So 0.5 ni adalah 1 over 2. So kat sini adalah minus pi per 2. Okay, so kita dah dapat equation y, okay, dalam terms t, dan equation ni adalah equation sin. Jadi graph dia adalah graph sin, tapi ada phi kat sini. Okay, minus pi per 2. Jadi kita kena anjakkan y-axis lah. Okay, so kita lukis dulu graph sin tanpa phi. Okay, lukis dulu graph y against t without phi. Ini adalah graph sin. Okay, graph sin sebab equation dia adalah equation sin. Sekarang ni ini ada phase minus pi per 2. Okay, bila minus kat sini, bila kita nak lukis graph, okay, nak lukis graph, nak sketch graph, bila minus, kita kena shift y-axis to the left. Okay, nak shift sebanyak mana? Sebanyak pi per 2. Okay. Okay. So sebab kita nak shift y-axis into the left, jadi mungkin kita perlu sketch bahagian kiri graf ni. Okay. Sebab kita nak sketch ke kiri, kita nak shift ke kiri. So kita kena
sketch bahagian kiri graf lah. Okay. Alright. So, ambil ruler. Kita nak shift ke mana? Nak shift ke kiri. Okay. Ni y-axis ni kita nak shift ke kiri. Okay. Ambil ruler. Letak dekat y-axis. Okay. So, kita shift. Kita anjakkan y-axis ni ke kiri. Sebanyak 5/2 radian. Ni banyak ni 5/2 radian ni. Okay. So, ini adalah y-axis yang baru. Y-axis yang baru. So, kita lukis balik kat bawah ni. Okay, lukis balik kat bawah ni. Okay, ni y-axis yang baru. Okay, so daripada diagram atas ni, kita dah nampak dah yang graf ni start dengan negative amplitude. So, kat sini pun start dengan negative amplitude lah. Graf yang baru ni. Okay. So, dia start dengan negative amplitude. Okay. So, yang ni adalah graf negative cos. Okay. So, sini boleh label Y against TE. So, sini adalah amplitude. Sini 0. Sini negative A. Okay. Dan yang ni untuk satu cycle. So, time taken. So, yang ni T kan? Time kan? So, time taken for one cycle is period. So, sini adalah nilai period. Okay. So, graf ni juga dia sebenarnya sepadan lah dengan equation Y equals negative A cos omega T. Okay. Ni graf negative cos. Okay. Negative cos. So, negative ni kita letak kat depan. Okay. A cos omega T ni sepadan dengan negative A cos omega T ni sepadan dengan A sin omega T minus pi/2. Okay. So, bila nak sketch graf, apa yang kamu perlu label adalah nilai amplitude dan nilai period kat sini. And then, y-axis kena label dengan unit. T juga kena label dengan unit. Okay. Alright, so unit Y mesti sama dengan unit amplitude dan unit T ni mesti sama dengan unit period. Okay, time taken kat sini. Biasanya dalam second lah. Okay, biasanya dalam second. Time dalam second. So, period kat sini pun dalam second. Okay, sama juga dengan graf Y against X tadi kita discuss ni. Bila sketch graph, kamu perlu label y-axis dan unit dia, x-axis dan unit, and then nilai amplitude, okay, kat sini, dan juga nilai lambda. Okay, dia akan ada value lah kat sini. Okay, mungkin dia akan bagi dalam soalan. Okay.